merupakan satu inovasi dasar dan strategi yang ampuh dalam merealisasikan hasrat bagi mantapkan kualiti pendidikan. Dato' Sri Fadilah Yusof. Keluarga kepada Allahyarham Zin Ryan Alumatin disaran membuat laporan polis sekiranya berasa terancam. Yang susulan kewaran tangkap layar yang dikatakan laporan siasatan kes pembunuhan kanak-kanak autistik itu Saifuddin Nasution Ismail berkata mengajak polis untuk menjaga keselamatan rakyat selain mengatakan kes tersebut berjalan lancar. Kes ini dia kan kes yang berlumat ini dah hampir 6 bulan.